Saudara-saudara yang saya kasih sekalian, sesungguhnya apa yang berlaku dekat negeri Perak, Tuan Tuan, sepanjang kami melaksanakan tugasan 11 bulan sebagai kerajaan Pakatan Rakyat sama-sama dengan DAP kali lampas, kemudian dirampas oleh UMNO Barisan Nasional selepas 11 bulan, kemudian mereka melaksanakan kerja-kerja sebagai kerajaan haram selama setahun, kemudian disahkan oleh mahkamah sebagai menteri besar yang haram sampai hari ini. Saya nak ceritakan gambaran ini supaya adik kakak dekat Kelantan khusus Macang tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mau menunjukkan siapa dia UMNO sebenarnya. Kalau dulunya masih ada orang Melayu di Kelantan yang mengatakan UMNO ni serupa je dengan PAH ni, UMNO ni dengan Pakatan Rakyat serupa je. Tapi saudara-saudara, kita nak beritahu bahawa dia tidak serupa. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Na'udzubillahi min zalik. Dari manakah datangnya perkataan baldatun tayyibah warabun batur? Yang ramai itu adalah ayat Al-Quran. Memang telah ada 1500 tahun lepas. Yang berhormat, itulah ayat yang dilaut-lautkan oleh PAS daripada zaman dulu. Daripada zaman dulu sehingga ke hari ini, daripada masa dulu. Baldatun tayyibah warabun batur. Dan mengatakan bahawa Kelantan nak dijadikan Serambi Mekah. Tapi hari ini Yang Amat Berhormat bertanya dengan saya, bila di dalam di manakah dalam perjuangan PAS ada disebut berkenaan dengan negara Islam dan hukum budaya? Saya sedar ramai yang ada dalam dewan ini orang PAS. Inilah jawapan Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Bila minta laluan sikit, di manakah dalam mana-mana transkrip PAS yang menyatakan bahawa PAS nak melaksanakan negara Islam? Saya minta pandangan dan minta jawapan. Di manakah dalam mana-mana transkrip PAS yang menyatakan bahawa PAS nak melaksanakan negara Islam? Saya minta pandangan dan minta jawapan. Di manakah dalam mana-mana transkrip PAS yang menyatakan bahawa PAS nak melaksanakan negara Islam? Saya minta pandangan dan minta jawapan.